Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, Najib mohon peguam diraja dari UK untuk rayuan kes SRC. Berita sepenuhnya. Bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak akan memohon peguam diraja dari United Kingdom untuk rayuannya bagi membatalkan sabitan serta hukuman penjara 12 tahun dan denda RM210 juta bagi kes melibatkan dana SRC International Standard Berhad di Mahkamah Persekutuan. Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Ashraf Adrin Kamarul berkata, peguam utama Najib Razak Tan Sri Muhammad Safi Abdullah memaklumkan perkara itu kepada pendaftar Mahkamah Persekutuan Siti Hajar Mustafa semasa prosiding dalam talian hari ini. Pembelaan akan menulis surat kepada Mahkamah Persekutuan selewat-lewatnya esok mengenai hasrat untuk memohon peguam diraja dari UK untuk menghadiri dan berhujah mengenai rayuan Najib. Mahkamah menetapkan 28 Januari untuk pengurusan kes seterusnya bagi menentukan langkah berikutnya untuk rayuan, katanya kepada pemberita di sini hari ini. Pelantikan peguam diraja itu akan dibuat secara ad hoc selepas mendapat kebenaran daripada Mahkamah Malaysia. Mahkamah juga menetapkan 15 dan 16 Mac untuk mendengar rayuan Najib untuk mengemukakan bukti baru. Pada 7 Disember lepas, Mahkamah Rayuan menolak permohonan Najib untuk mengemukakan bukti baru bagi rayuannya dalam kes SRC dengan memutuskan bahawa Najib gagal memenuhi Seksyen 61 Akta Mahkamah Kehakiman secara kumulatif bahawa bukti baru diperlukan untuk keadilan dalam kes itu. Sehari selepas itu, Mahkamah sama mengekalkan sabitan serta hukuman penjara 12 tahun dan denda RM210 juta terhadap Najib bagi kesalahan menyeleweng RM42 juta dana SRC. Hakim Datuk Abdul Karim Abdul Jalil yang mengetuai panel 3 hakim terdiri daripada Datuk Hasanat Mehat dan Datuk Wazir Alam Maidin Merah menolak rayuan Najib terhadap keputusan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur bertarikh 28 Julai 2020. Pada masa sama, Najib 69 tahun memfailkan notis rayuan kepada Mahkamah Persekutuan bernama. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Sila tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.